point one love. Ganesh? Point from Nambiyarnagar, 2-1. Ini lagi pergi ke hari itu kan, anak hari orang ke jadi ini kita tidak akan cari lagi nanti itu pergi ke. Point two one. Good shot. Point from veludaiyar. 2-2. Point from veludaiyar. 3-2. Point 3-2. Point from Nambiyarnagar. 0.43. Ball away. Point from 0.63. Point from 0.46. Engkau kalau tu itu lagi tambah. Ringgit Saravanan 7-4. Ball out. Point from veludaiyar. 0.85. Point from Nambiyarnagar. 10-5. First time. Time out. Point from Nambiyarnagar. 11-5. Point 6-11. Point from Nambiyarnagar. 12-6. The third point from 0.712. Point from 0.812. Point from Nambiyarnagar 0.138. Point 10-14. Point 11-14. Point from Nambiyarnagar, 15-11. Point 15-11. Point from Point 12-15. Point 16-12.
shot. Point 13-15. Open. Point from. Point 17-13. Ball away. Point 18-20. Point Nambiyarnagar. Set up. 14 set. Point 14 set. Second set. Ball away. Win. நம்பியார்நகர் நடந்து முடிந்த முதல் சுற்றை வேலுடையார் அணியினரும் இரண்டாம் சுற்றை நம்பியார்நகர் அணியினரும் கைப்பற்றியுள்ளனர்.